Mengulas lanjut, Jamaluddin turut memaklumkan pihaknya merancang untuk mewujudkan pasukan rugby wanita Perayu di Sekolah Sukan Malaysia Pahang. Jelas beliau lagi, perkara tersebut sudah pun dipersetujui pengurusan sekolah berkenaan dan Kementerian Pendidikan Malaysia. Sekolah Sukan Malaysia Pahang untuk bantu pasukan perempuan kita. Jadi kita mulakan dengan Perayu, 14 orang telah diberi tempat untuk kita mula Julai tahun depan, Perayu perempuan. Sekarang ni Perayu lelaki di SSTM. Jadi itu banyak dua pusat ni secara tak langsung nanti jadi apa so-called akademi rugby kita lah. Tambah beliau, program yang dirancang itu sememangnya bertepatan dalam usaha melahirkan lebih ramai pemain rugby wanita menyarung jersi kebangsaan pada masa depan.